TMJ tak guna beri VAR kepada orang yang tak tahu pakai. Pemilik Johor Darul Ta'zim, JDT, Tunku Ismail Idris Abdul Majid Abu Bakar Iskandar Ibni Sultan Ibrahim, TMJ, nyata kecewa dengan prestasi pengadil ketika perlawanan antara pasukannya menentang Kawasaki Frontale dalam saingan AFC Champions League, ACL, di Stadium Sultan Ibrahim baru-baru ini. Dalam perlawanan tersebut, terdapat beberapa keputusan yang dibuat oleh pengadil dari Qatar, Abdul Rahman Al-Jassim, yang dianggap merugikan khususnya pasukan tuan rumah. Pada separuh masa pertama, Arif Aiman Hanapi dikasari oleh pertahanan Kawasaki dalam kawasan penalti namun dinafikan oleh Abdul Rahman. Arif sekali lagi dikasari dalam kawasan penalti namun pengadil enggan memberi sepakan penalti walaupun beliau mendapatkan bantuan khidmat video assistance referee, VAR. Perkara ini nyata mendapat perhatian TMJ di mana beliau terus mengeluarkan komen mengenai prestasi yang ditampilkan oleh pengadil pada perlawanan semalam. VAR hanya bagus untuk orang yang bijak menggunakan VAR, tak guna bagi VAR kepada orang tak tahu pakai VAR. Ibarat beri kereta kepada monyet, katanya. Kawasaki mencatat kemenangan tipis ke atas JDT dengan keputusan 1-0 menerusi jaringan tunggal Machino pada lewat separuh masa pertama sekaligus memberikan 3 mata penuh untuk kelab Jepun itu. Perlawanan seterusnya akan menyaksikan JDT bakal terbang ke Thailand untuk bertemu Biji Patung United pada 3 Oktober ini yang mana mereka tewas kepada Alsan Hyundai pada aksi pembukaan dengan keputusan 3-1. Penyerang Alsan, Martin Adam menjadi bira apabila menjaringkan hat-trick manakala Biji Patung turun tanpa pemain bintang mereka iaitu Chanathip Songkrasen.